Saya dengan Hibah uh, Ini merujuk kepada Pampasan kematian lah saya, saya takkan Cerita apa itu takaful Sebab Ianya terlalu senang Untuk kita uh, Carilah maklumat tu Kadang-kadang uh, Adalah Orang yang cakap kat saya Aku tiap-tiap hari ada Orang takaful Yang Call uh, Ada tu yang siap cakap Kena paksa ambil lah uh, Ada tu yang uh, Kata uh, Siap orang tu uh, Datang ke ofis dia Tiap-tiap lah kan okay, So saya boleh kata ramai orang dah tahu uh, Cuma kadang-kadang uh, Mungkin lah uh, Orang yang peserta isi tu kadang-kadang dia tak berpeluang untuk tengok betul-betul borang tu memandangkan sekarang ni uh, kebanyakan ianya adalah e-form ha, sekarang ni kita borang-borang ni semua kita buat online jadi um, kalau dulu Borang-borang tu semua ada fizikal Dan kita kena jumpa orang tu Biasanya orang yang sangat particular Atau orang yang uh, Orang kata sensitif ataupun yang jenis Agak prihatin Dia akan tengok borang tu Dia akan baca borang tu Dan dia uh, Akan kena sign Dan sebelum Sebelum dia sign tu dia akan tanya dulu Eh aku sign ni untuk apa? Bahagian yang sign ni uh, apa yang dia punya uh, ulasan eh lah. so di cadangan hibah tu kita akan biasanya letak contohlah kalau seorang suami dia akan letak nama isteri dia sebagai cadangan penerima hibah ataupun Uh, penerima hibah lah Tapi atas tu dia akan ada tertulisnya cadangan hibah Ok so bila mana cadangan ni Sebenarnya Kita sebagai peserta At any time kita boleh ubah penerima hibah tu Kenapa kita boleh ubah Sebab borang tu bernama cadangan tapi ada contohnya kalau kita buat hibah tanah contohnya kita hibahkan rumah kita kepada isteri kita tak boleh sesuka hati tukar malah kita tak boleh tukar pun sebenarnya melainkan ada beberapa cara lah yang tu pun saya tak nak hurai dulu yang tu kemudian So kita balik semula kepada cara hibah tu. So kita sebagai peserta, sebagai seorang suami misali, kita pun letaklah nama isteri. Dan biasanya kita kata eh uh, mungkin uh, ada orang kata uh, uh, biasanya kita panggil apa bini kita? Kita panggil sayang lah kan. Okey sayang abang menghibahkan ha 1 juta ringgit Malaysia sekiranya abang meninggal lah so 1 juta ni buatlah apa saja ha, contohnya kan sebab dah nama hibah kan hibah ni hadiah tapi ada juga orang yang kata macam ni Uh, yang Abang ni uh, Banyak hutang lah So abang buat hibah juta ni Nanti kalau ada hutang abang nanti uh, Ayang tolong bayar lah ha, Contoh kan Ataupun ada juga yang kata macam ni Ok yang Sejuta yang abang hibah ni nanti Inilah duit untuk Awak uh, akan menyara anak-anak nanti bila abang meninggal lah Ataupun Ada juga suami Yang Dia ambil Ataupun dia letak Nama isteri dia Tapi Dia tak cakap pun kat isteri dia Ha, nah, maksudnya dia Buat senyap-senyap Katanya dia takut macam ni Ah, Kalau aku beritahu bini aku Nanti dia ha, malah nak cakap ha, Tapi ada kadang-kadang orang bergurau benda macam tu Saya tak nak sebut gurauan tu tapi Dia seolah tak nak beritahu Yang bini dia akan dapat sejuta kalau dia mati Sebab dia takut dia kena Dot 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 ha, Contoh kan okay. So uh, Biasanya ejen akan Tulis je kan nama Okey, tulis nama Okey, dan sebenarnya, uh, kalau ikutkan di bahagian penama, uh, tadi tu okay, dekat hibah tu adalah bahagian penama lah. Sebenarnya, dia ada satu lagi iaitu borang penama. Uh, so, maksudnya ada penama untuk yang hibah, cadang hibah tu dan satu lagi penama. Okey, sebenarnya, uh, kalau kita baca... yang hibah ni memang dia akan pergi direct kepada orang yang kita letak nama itulah ha so kalau kita letak isteri kita so isteri kita akan dapat 100% sejuta tu okey manakala kalau kita letak dekat penama di mana kalau kita baca apa yang ditulis dekat borang pertama tu adalah dia kata macam ni duit pampasan ini tertakluk kepada fara'id ha, jadi uh, kalau tertakluk kepada fara'id maksudnya, dia dah jadi harta pusaka lah okey persoalan dia kita sebenarnya nak letak dekat mana? Kita nak letak dekat penama ke? Ataupun kita nak letak dekat hibah? Okey, saya bagi contoh ya. Lah. Kalau orang tu ada hutang lagi Dan dia memang ada niat nak bayar hutang dia dengan takaful ni sekiranya dia tak sempat nak bayar dan mati datang dahulu kepada dia memang dia kena letak dekat penama supaya ianya menjadi harta pusaka bila menjadi harta pusaka benda yang paling utama harta pusaka tu perlu buat adalah membayar hutang si mati manakala kalau kita letak dekat hibah Walaupun kita kata uh, Yang nanti awak tolong bayar hutang abang Guna duit hibah ni Okay Sebenarnya dia dah jadi satu uh, Pertembungan sebabnya, sebabnya macam ni Hibah adalah Hadiah tanpa kita meminta apa-apa balasan daripada orang yang kita bagi tu ataupun hadiah so logiknya adakah kita bagi hadiah dekat orang dan orang tu kena bayar hutang kita Okay tak apalah mungkin isteri kita ni sangatlah baik dan seorang yang orang kata always memikirkan ihsan eh, lah So Katakan Dia dapat sejuta tu Hutang suami dia Sejuta juga So dia dapat sejuta and then Dia pun bayarlah Hutang tu dengan duit papasan sejuta tu Selesailah Hutang Tapi Apa kiranya Ataupun Apa yang berlaku Kalau isteri tu tak bayar sebab duit tu masuk kat dia dekat akaun dia dan kalau kita belajar tentang hutang ni sebenarnya orang yang berhutang dialah patut bayar hutang tu Itu uh, sebenarnya yang paling logik lah ha, Tapi sebab kita sebenarnya Always uh, Macam terdidik dengan Kalau Utang Ayah kita Kalau utang suami kita Kitalah yang nak kena bayar ha, Dia dah jadi macam wajib lah Sebenarnya yang wajib bayar utang adalah Orang yang buat utang tu